Satu blok rumah sewa yang mempunyai 6 pintu musnah dalam kebakaran di Kampung Tabuan Cemerlang di Kuching. Menurut jurucakap Pusat Gerakan Operasi Jabatan Bomba dan Penyelamat JBPM Sarawak, pihaknya menerima panggilan kecemasan berhubung kejadian itu pada jam 9.03 pagi. Susulan itu katanya pasukan dari Balai Bomba dan Penyelamat BBP Tabuan Jaya dan BBP Padungan dikerahkan ke lokasi. Dalam satu kenyataan, JBPM maklumkan rumah sewa 6 pintu jenis struktur tidak kekal itu telah terbakar 100%. Kebakaran berjaya dikawal dan pasukan berjaya menyelamatkan 4 buah rumah berhampiran. Operasi memadamkan kebakaran yang diketuai oleh Ketua Balai Bomba Tabuan Jaya Muhammad Meramid itu berjaya dikawal pada jam 9.27 pagi. Katanya tiada sebarang kecederaan yang dilaporkan dalam kejadian tersebut. Jumlah mangsa yang terjejas dan punca kebakaran bagaimanapun belum dapat dipastikan.